cuy. Jika kau terluka, ingatlah wajahku. Tak mungkin berulang semuanya. Saat kau derita, sebutlah namaku. Mungkin ku tak serupa, tapi ku masih yang kau kenali. Walaupun ku tidak mampu berbicara lagi. Yes. Selamat malam, Andrew. Tak payah tengok nama tujuh. Ini ada apa, Andrew? Projek 2023 Fly. Alright, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga-semoga keadaan yang sihat-sihat selalu. Oi, apa ni? Ada sport rim, ada cover set ni. Ni nak jual. Nak jual eh? Jualan kelai malam ni eh? Clear stock ah. Aduh. Alright, geng. So, inilah dia. Okay, macam saya kata, saya bagi tahu kita nak buat sedikit preparation untuk Ride Kembara Malaya 2023 ha. So, macam anda tahu, Andrew pun dia ada own sebiji RS V2, okay. So, ini ialah setup dia yang terkini lah. Nanti malam ni dia akan fully buat setup baru, okay. Kalau anda tengok sekarang ni, dia pakai cover set Nado Grey. And then, rim Rapido 666 ni saya dah. Okay, tayar belakang pun besar ni. Tayar belakang 14. Tayar depan saiz 110. So dia buat setup tayar besar lah untuk Andrew. Dan untuk tahun 2023 ni, saya tak tahulah racun mengena ke ataupun tiba-tiba dah ubah dia punya visi dan misi group ke. Semua nak jadi fighter. Okay, dia kembali dengan exhaust Rock One. Exhaust Rock One, kau hau liau. Ada senyum eh. Ini barang kit ni. Alamak. So Andrew pun ni nampak depan ni. Okay. Dia pun Kuning diraja geng. Okay. So cover set, Andrew akan tukar cover set. And then exhaust. Dan juga, siapa masih ingat, saya pun ada pakai di sport ni, tapi tak kesampaian untuk saya review secara lama lah. Inilah rim XL untuk RS, PMP RS. Dan tak salah saya, dia ada juga untuk PMP RSX. So tayar yang Andrew pakai, dia ambil IZS. IZS ni apa dah? IRC punya tayar kan? Apa? S? IRC 99. So jadi untuk daily use lah. Kalau yang IZR 003 untuk track. Yang macam dia pakai tu. Andrew memang peminat tayar-tayar padu-padu lah. Tayar lembut. So depan setup dia 70-90. Belakang 80-90. Ini setup macam saya punya LC. Alah, ada fight. Kawan dah fly, kita kena ikut belakang. Kadah. So tayar ni nanti kita bagi kat Khalil lah. Khalil letak dekat tayar kecil untuk CBR dia. Okay. So ini dah setup lagi ya. So sekarang ni Andrew nak buka semua ni dulu. Ini lepas tu kita akan pasang cover set, masuk exhaust, masuk rim, bahagian belakang tu je. Malam ni kita long. Sempat buat keluar AC. Sempat ya. Awal lagi. One lain macam. Tapi one kali ni one dia buat spek, saya tak ada ikut video sebab saya menghormati dia punya preparation. Kita jumpa di highway. Tonton sampai. Jaga-jaga. Tapi ada formula baru dia kata kat tu kan. Saya pun nak kata. Saya nak buat kat AC saya juga. Menata kot dalam track. Formula baru kan. Macam mana Wan? Boleh explain formula baru tu? Berhasil tak berhasil? Dia berhasil. Dekat tau duduk licuk. Wan 16. Ay shit. Dia nak datang formula tu sebelum pergi Malaya. Sebelum pergi Malaya formula tu ha? Sebelum. Betul-betul sebelum pergi Malaya. Tak tahu hari ni baru jumpa kata ada. Nak tunjuk gambar dalam video. Tak payah kot. Nak tunjuk. Ni macam mana, okey ke? Okey lah. Okey lah. Nanti saya setakat gambar dalam video ni ya. Itu formula dia. Itu mujur tak apa. Tak mesti tak lah. Tapi Y16 pun kita dah hantar. So kita cuba lagi. Cuba lagi. Saya tak tahu. Dia pandai. Dia simpan LC dia. Dia menaik Legenda. Legenda dah siap. Dia tak boleh. Force speed kita dia tak boleh makan. Cakap now speed. Force speed kita. Abang seorang pun. Yelah, ya kita bahasa diri, kita bahasa pengganti diri. Dia 5 speed. Awak 6 speed. Tak awak kena challenge dia. Awak challenge dia. Dia simultan. Dia select ni nampak.
RSX, RS. Awak dia pun mesti buat dua lah. Tu Bedeli pun select awak nanggir. Kali pun select awak nanggir. Eh, dia tak, dia single cam tapi dia tiga spot plug. Oh. Tiga api. Oi. Okay geng, so jom kita buat time lapse, kita bogelkan semua dulu and then kita buat pemasangan. Alright, let's go. Wherever love goes there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history. Yeah. Wherever love flows there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history. Yeah. Bogel semua dah. Alright, sekarang ni tu start dengan pasang exhaust tu ah. Comeback is real. Kau-kau yang ni. Alright. Sorry. Saya kawan abang semua cerita kenapa tutup. Kan. Tak. Marah kata tu. Hai yang buka. Oi, cun-cun ni. Exhaust Rock One. Ini Rock One bukan tembok bulan, Rock One tembok tuan. Ini tembok tuan. Dia boleh pakai tembak langit. Tembak langit ah. Dia boleh pakai dekat full rest. Standard. Okey. So this pun dah masuk dah. PNP saja. Rim ni memang PNP untuk RS. Ada PNP 125 ya. Ya. Dia lama aku kelab baru dia bincang saja. Betul. Dia kawan dia lama bang. Ui, ganas. Nanti kita racun dia tukang Fortley ya. Fortley baru dia jadi fighter. Tocu buat kerja. Tocu buat kerja. Tocu? Haa. Baru je. Tocu buat kerja. Yang mana tahu. Kau yang mana tahu, kau memang. Apa maksud Tocu? Alright. Masuk rim apa semua. Saat ini kita baru masuk cover set apa semualah. Okay. Cover set pilihan Andrew ialah kuning diraja. Haa. Kaliper pun standard depan, so senang lah PMP masuk. Oh. Tak, kaliper dia original motor. Original motor lah. Aku cakap body. Sama lah bodoh. Yang ni up pakai arm hitam sikit. Arm putih. Oi, ikat arm sikit, handsome play. Memang terbaik lah. Arm dengan fork lah. So, arm, buat fork portable kak? Arm portable kak. Ui, bawa cantik. Macam ni cutting ni masih biasa lagi. Tukar foley, bawa boleh lowered sikit. Nampak rompong lah pakai. Oh. Dah, saya pakai magat. Lawa. Rompong. Mana boleh lowered. Cantiknya. Memang. Kosong lah ni. Jahat Ezo Rock One. Jahat Ezo ni. Lihat dia rompong magat. Saya kita panggil bunyi sikit ni. Kunci bawah sikit magat. Lovely. Sekarang side mirror pun dah hilang tau. Betul-betul mau fight ni. Tayar saya pun kurang kita LC. Okay. Sekarang ni depa nak pasang tayar and then lepas tu terus Ezra pasang dah tayar and then lagi cover set semua ni dah bogey semua, dia masuk cover set and then lepas tu settle. Alright. Fuh, 6. Bawa diriku ini manusia biasa.
Eh, tengah lebih dah, tengah-tengah. Untuk Injil tu. So how? Still got the groove? Still got the soul? Ni, kalau tune cantik abang kan. Boleh pergi jauh ni. Gena hidup kan? Gena hidup kan? Walaupun hang tambat gena lama, tu hang koyak balik ada kan? Ada. Banyak lagi dah simpan ni. RPM tak habis lagi. Ya, betul. Cantik. Owner berpuas hati. Sukses. Terima kasih abang Syam. Pandi boleh dia. Kena peluk. Kena abang kena peluk. Ah, set dengan lompat dah. Ya, buka belakang, tebang ni. Ha. Ni ya, kena kena peluk. Tak ada apa-apa. Bawa. Bawa jinggir ya. Hello. Macam. Alright, settle. Okay Andrew lah, berapa lu sakan tu? Woi Andrew, betul-betul comeback lah. Ya. Setup daripada tayar besar tadi tu mula-mula ni. Tayar kecil. Oh, side mirror pun dah hilang, exhaust dah perang, bakul dah tak ada. Carrier ke? Carrier kena buka, bawa fighter. Tak active fly. Ah, tak active fly eh. Elia, dia tak active fly apa, biar ada gaya lah. Wei, nak buka kereta lawa lah. Kalau buka kereta nampak lain lah kalau buka. Kena try buka. Ya. Tak ya, owner. Owner tak fly pun, oh, tak fly pun dah 18 meter. Ya, kita ikut owner, kita jangan ikut kita. Ya. Kita binasa kita ikut owner. Bagi owner puas hati. Kita dah tolong nanti ada mana-mana ha. Ada sedap ya. So itu next apa yang awak nak tukar lagi? Am rantai alang-alang tadi Daniel cek rantai tak berapa elok lah. Okay, so arm dengan rantai. And then lepas tu fork. Lepas tu fork. And then lepas tu apa lagi? Ke rahsia. Rahsia. So, betul. Luaran sahaja lah. Luaran. Make up dulu, kita make up. So, sekejap mesti orang tanya spek apa. So, Andrew boleh explain sebab paket is open kan. Mesti orang tanya spek apa ni? Spek standard itu indah. Standard engine? Standard engine, tukar ECU. Exhaust open. Exhaust open, plug coil macam tu. Plug coil and then air filter pun tukar. Ha, basic lah. Quick shifter pun ada. ECU awak pakai ECU apa ni? ECU shock lah mestinya. Ya, yeah, next. Gila-gila geng. Jom kita walk around sikit eh. Okay tak okay? Macam mana geng? Fork ni dia tukar esok fork lay dia apa cantik ni. Oh lama. Mono pun dah tukar ni, mono RCB. Tayar rim semua cantik ni. Memang cun-cun lah. Apa tu? Kenapa dia merogol dia tu? Apis. Lil. Apa tu Lil? Alright geng lah. So Andrew pun dia ada lagi nak buat. Mungkin arm, kosmetik dia ialah arm dan juga fork. Lepas tu dalam bahagian nanti adalah mungkin engine kot nak usik. Right. So dia setup dia yang terkini. Okay. Setelah berapa lama pakai setup tayar besar tu? 2 tahun lah. 2 tahun sejak, then. Sejak beli motor tukar, first tukar rim besar tu ya. Oh beli motor standard. Lepas tu tukar rim besar tu ya. Rim ni tu ya. Oh rim ni tu ya lah. So mesti ada orang tanya kot, ada nak let go ke? Rim. Tayar saya rasa ada bayar lah. Tayar dah lah. Saya rasa ada bayar lah. Rim ada nak jual ke rim? Rim lah. Cover set? Cover set pun let go lah. Let go cover set ada kering lah tapi? Ada lah orang yang ada booking lah. Alright. So cover set ada, rim lah nak let go. Nanti apa-apa play PM lah. PM saya pun boleh, tak ada masalah. Apa nak jual kan ni. So nak payung bunyi lah. Side jalan boleh payung bunyi kan? Malam kan?
tu. Rock One pun ada kuning kan. Macam Asian dah ada merah. Rock One dah ada kuning. Ayuh apa dah lagi ni. Tapi betul. Style bodoh. Buka CB tu lah. Ha? Buka CB sebelah lepas. Dia Honda kan? Dia Honda. Buka CBR tangkap bar tu. Punya apa kecil eh sos. Boleh siap motor. Ha, duduk tengok tu. Beza tak? No. Pilih dah bawa lu, bawa lu. Test brake apa lu. Dengan lampu pilot lamp dia. Ada syok lah. Lil, kuisya tu sedap pergi Lil. Walaupun dia tak. Kuasa memang malam ni tak dipakai bagan. Bagan aku kuasa malam ni memang long. Dia pun dengan pasal Roblox. Oh yo. Aku mau lalu tadi. Perasaan jadi. Saya dah pakai. Oh, dekat mana? Saya dah cukup sorang. Lepas ni lah. Lepas. Betul satu lah. Putar roti dua tu. Ada. Ada. Dalam pun. Ajak dia. Dah. Ha dengar. Ya. Baik sia. Kita mau auto ringan. Angkat ah. Ha? Angkat. Kata-kata dia. Nanti fork sampai saya tak suspension balik cun-cun. Bagi lower kan. Eh. Ya. Eh? Tak apalah kalau ada tanya mana Venom saya tak tahu lah nak ceritakan macam mana. Tapi motor member ada lah untuk mengisi ruangan Venom tu hilang. On lah ni. Perhati ya. So kita tunggu lagi apa lagi nak buat. Ada set apa cerita? Tak ada cerita. Ayah ada main kat aku. Aku cakap benda lain. Aku tak cerita. Tak ada projek pun lah. Ha? Kena kita saja projek. Kita boleh saja projek dia. Oh, banyak projek kami boleh saja kat awak ni. Alah paling senang. Hang dah juga fork kan. Hang buat engine. Dah janganlah engine dengan sport. Sporim. Sporim ni ya mana sport ni. Oi. Ada set ada kan sport ni? Ha ada PMP je. Aku tukar dah kita ABS tak ada. Dah ada ABS. Beli plate lah. Plate ABS lah kalau ada set. PMP. Ha. Plug and play. Tapi kali nanti kita come back kat pecah. Simpan dulu jentera hantu, simpan dulu jentera pejuang nak keluar ni. Boleh. Simpan dulu. Kita bawa keluar dulu ni, kita dah inok dulu. Kita keluar. Yaaah. Ini tak bercerita tak Wan. Ini rahsia kita. Wan lagi gila apabila. Lambat lagi nampaknya. Tenang dulu. Yang penting motor member kita settle. Tak belayar lah. Okey lagi okay. So saya sponsor video pun sampai setakat ni kot. Terima kasih kerana menonton channel on tak on. Daripada tayar besar kita convert semua tayar kecil. Rim apa semua cun-cun. Tayar pun memang kecil habis ni. Boleh kecilkan lagi sebenarnya tayar ni. Tapi owner nak buat setup macam ni lah. On tak on. Standby right. Kembara Malaya. Kita jumpa nanti Februari. Assalamualaikum.